Kek lapis Sarawak sinonim dengan variasi rasa dan warnanya yang cukup menarik. Kek ini lebih istimewa apabila diolah menjadi hidangan yang unik. Untuk membuat kek lapis onde-onde, bahan-bahan yang diperlukan adalah mentega, tepung khas untuk membuat kek lapis, gula apung, ovalet, telur, krim keju, susu pekat, air pandan yang dibancuh bersama santan, kelapa kering dan serbuk susu malt. Hari tu kami buat demo macam mana kita nak buat kek lapis onde-onde gula apung. First, pastikan kita menggunakan pure butter ya. Kita masukkan pure butter dulu dalam kita punya mixer. Lepas tu kita masukkan ovalet. Pastikan ovalet biasa ya. Lepas tu gula apung. Gula apung ni daripada pokok nipah lah orang Semenanjung panggil. Kalau kita orang panggil pokok apung. Inilah special Sarawak punya kebanggaan. Everything is about gula apung. Dia tak boleh stop terus. Dia kena slowly. Kita nak pastikan dia sebati tau. Sebab gula apung ni, tekstur dia berat. Dia tak macam white sugar. Sebab itu kita kena stop sekejap, gaul sampai sebati. Kita bukul sampai dia kembang lah. Dan sebati. Ha, macam ni lah sebati. Oh, kacak. Cantik kan? Okay, lepas tu kita masukkan cheese, cream cheese. Tak kisahlah apa-apa je nama pun ikut bajet masing-masing. Pastikan cream cheese berada dalam suhu bilik juga ya. Okay. Kita tunggu sehingga kembang dan sebati ya. Sekejap ya. Kita kuap balik. Bila kembang, baru kita letakkan telur berselang-seli dengan tepung. Pastikan speed cuma satu yang kita pukul dalam kelajuan yang rendah. Bismillahirrahmanirrahim. I suka makan kek tau. I sangat suka pergi kedai kek. Satu hari itu, I perasan dia ada satu trend dekat Semenanjung ni, onde-onde gula apung. And then, I dengan mak I makan kek yang onde-onde gula apung ni, satu kedai ni, she really enjoy it. And then, I told her, eh, why not kita pula kek lapis onde-onde gula apung? Sebab kita orang Sarawak ada gula apung. Dari situlah kita orang start the idea. Dia bukannya tradisional dimodernkan menjadi kek. Dia lebih kepada apa kek modern sekarang, kek yang beraising yang orang suka makan dekat bakery itu untuk dijadikan kek lapis. Okay. Last sekali kita boleh letak susu pekat. Kita guna dalam satu tin 500 gram. Jangan letak lebih daripada 500 gram tau. Kalau tak terlalu manis nanti. Lepas tu kita pukul dalam speed high. Dalam tempoh tak lama lah, dalam 2 minit je asalkan dia rata. Lepas tu adunan ni kita akan timbang bahagi 3. 2 bahagian pandan, 1 bahagian cheese kalau putih. Dia lain, adunan lain tau, dia punya berat. So, memang kerja dia rumit lah. Kita dah bahagikan dough. So, yang warna hijau ni kita letak ni. Okay, ini adalah pandan dengan santan yang kita dah blend. So, kita masukkan dalam ni lah. Supaya rasa dia lebih berlemak. Santan kan ada lemak kan? And then, wangi daripada pandan tu, dia akan memikat selera. Dia pandan ni, dengan gula apung ni, dia macam perfectly match from heaven. Sangat serasi. Dia punya rasa. Kita gaul sampai sebati. Lepas tu, kita letak sedikit pewarna hijau. Dalam satu sudu kecil sahaja. Kita gaul sehingga warna dia sebati dengan dough. Kita boleh ketepikan sekejap. Okey. So yang putih ni, kita masukkan sedikit holic bagi dia rasa a bit creamy. Untuk resepi ni, kita mesti guna loyang 9x9x3. Tak boleh kurang. Lepas tu, kita bakar mula-mula 2 lapisan hijau. Lepas tu, tabur Hawaiian coconut. Satu teknik pertama, nak pastikan setiap layer tu lurus. First, bila masukkan dough dan ratakan, kita kena ketuk-ketuk. Seterusnya, adunan perlu dibakar selama 5 minit untuk setiap lapisan.
Ini part yang paling penting. Kita gunakan untuk padat-padatkan kek lapis. Kalau kita skip bahagian ni, kek lapis akan jadi bengkang-bengkok. Dia tak lurus. Dua lapis pandan, satu lapis putih sampai dah habis. Walaupun berbeza rupa, sensasi rasa hidangan ini seakan-akan gabungan kek lapis dan kuih onde-onde. Improvisasi ini memeriahkan lagi pilihan pemanis mulut. Okey, inilah hasil yang kita buat tadi, onde-onde gula apung. Proses ini mengambil masa 2 jam daripada membuat dough hinggalah proses memasak. Selamat mencuba!